Alunan ini kuat.
Hidup kita ni paling nikmat bila kita boleh senyum, boleh berbahagia dengan kawan-kawan kita. Paling seronok, tuan-tuan. Itulah nikmat yang kita tak boleh nak ambil balik semula. Contoh memori kita bersama ni belum tentu kita boleh ulang balik. Mana nak tahu sampai satu masa sahabat-sahabat kita ni pergi dulu kan. Dia tak boleh ulang balik lah. Memori dia tak boleh ulang. Tapi orang yang pernah bersama dia akan terkenang. Aku yang kena.